Assalamualaikum. Hai guys, bertemu kembali bersama saya Zari Musa. So hari ini saya nak kongsikan 3 perkara yang wajib anda tahu untuk membeli sesebuah kereta. Tonton video ini sehingga habis kerana perkara yang ketiga ini dapat mengelakkan anda daripada mudah ditipu. Nombor 1. Yang pertama, interest rate. Interest rate ini akan menentukan nilai bayaran bulanan anda. Jadi pastikan anda mendapatkan ejen yang peka tentang bank yang memberikan interest terendah. Nombor 2. Yang kedua, resale value, iaitu nilai susut harga. Pastikan anda membeli kereta yang mempunyai nilai susut harga yang tidak terlalu cepat, agar jika anda ingin menjual kereta anda di masa-masa akan datang, anda tidak berputih mata. Nombor 3. Yang ketiga, service maintenance. Pastikan anda membeli kereta yang mempunyai maintenance yang murah dan mengikut kemampuan anda. Jika anda berminat untuk membeli dan survei kereta Produa, saya sertakan harga di bahagian komen. Boleh lihat di bahagian komen di bawah. Itu sahaja daripada saya. Bak kata pepatah, alah membeli menang memakai. Bak kata orang Kelate, mu dok kena barang boh.